Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nazatul Shima binti Mustafa P71726 akan membincangkan tentang critical analysis of three articles bagi subjek kaedah penyelidikan 1. Okey, saya akan mulakan dengan artikel yang pertama iaitu Learning Styles Preferences Among Form 4 Male and Female Art Students into Urban Schools yang ditulis oleh Rosna Mustafa, Pung Mun Chiu dan juga Faridah Rino. Okey, saya akan mulakan dengan introduction seperti mana yang doktor boleh lihat dalam hard copy tugasan yang telah saya bagi pada doktor. Okey, secara umumnya artikel ini mencuba untuk mengkaji learning styles preferences among Form 4 male and female students, yang mana setting bagi kajian ini dilakukan di dua buah sekolah bandar yang terletak di Kuching. Dan juga nature bagi research ini menggunakan both quantitative dan juga qualitative research, yang mana data bagi kajian ini diperoleh melalui kaedah questionnaire dan juga semi-structured interview. Dalam kajian ini menunjukkan bahawa both male and female students mempunyai similar learning styles preferences, walaupun female students ada menunjukkan greater preferences in certain learning styles. Okey, jadi saya akan membincangkan the characteristics, the strengths and the weaknesses of this article. Okey, kita akan lihat kepada title daripada mulaannya. Okey, dari segi title kita boleh mempersoalkan beberapa benda. So, pertamanya adalah di dalam title itu sendiri, dalam tajuk itu sendiri tidak menyatakan apakah learning styles ataupun model yang ingin dikaji dalam kajian ini. Pada pendapat saya, title itu sendiri sepatutnya memberi pembaca sedikit insight ataupun sedikit informasi tentang apakah learning styles yang ingin diuji dalam kajian ini. Walau bagaimanapun tidak dinyatakan apakah dia sekadar menggunakan istilah learning styles preferences. Satu lagi ialah terma art students. Ia adalah sedikit confusing bagi pembaca, di mana kalau kita baca daripada awal hingga akhir, terma art students ini cuma digunakan pada permulaannya. Itu daripada ditajuknya. Di dalam artikel tersebut, art students ini tidak digunakan. Terma yang digunakan adalah students learning in literature. Pada pendapat saya, art students dan juga students learning literature adalah dua benda yang berbeza. Jadi mungkin ini adalah disebabkan oleh memandangkan ada tiga penulis di sini, mungkin tidak ada koordinasi di antara ketiga-tiganya dari segi nak menggunakan terma apa. Jadi consistency itu adalah sangat penting. Pada pendapat saya juga, title ini missing a verb. Saya rasa dalam title memerlukan seorang penulis itu menggunakan satu kata kerja yang menunjukkan the nature of the research itself. For example, penggunaan perkataan investigating ataupun exploring boleh digunakan. Secara umumnya mempunyai 5 subtitles including the abstract. Cuba mengcover semuanya walaupun bagaimanapun tidak berjaya lah. Okey, kita akan bincangkan tentang strong elements in the article. Secara umumnya ia adalah satu artikel yang sangat senang, well organised, mudah difahami, seperti mana yang Whittaker 2009 mengatakan, satu artikel mestilah senang, mudah dibaca dan juga mengikuti organisasi-organisasi tertentulah. Menceritakan sedikit tentang theoretical framework yang digunakan, tapi tidak terlalu banyak. Kemudian another strong elements ialah ia merupakan satu artikel yang mudah dibaca walaupun pada orang yang bukan dalam bidang education dia, dan ini sangat-sangat sama seperti apa yang Whittaker 2009 kata, yang mana seorang penulis yang bagus mestilah able to engage the readers into reading our article through writing style. So the writing styles in this article is easy, very easy. The language is very easy. Okey, kita akan bincangkan juga weaknesses of the articles. Saya cuba untuk cover semua walaupun saya rasa mungkin tidak sempat. Mungkin doktor kena baca keseluruhan ulasan saya sebab kekurangan masa di sini. Weaknesses of the article di sini kita boleh lihat kat sini adalah inconsistency of the writers in terms of using the terms, ya, seperti yang saya mentionkan sebelum ini, art students dengan students learning literature, dua benda yang berbeza tetapi tidak ada kontinuasi di situ. Kemudian kita lihat kepada paragraf, terlalu banyak secondary sources. Secondary sources ni adalah kita ambil citation A di dalam B, so terlalu banyak itu. Jadi menurut McAdoo, kita harus mengurangkan itu sebab selalu pengkaji selalu menggunakan primary sources sebagai asas ataupun fundamentals kepada kita punya kajian. Jadi saya rasa itu
adalah sesuatu yang perlu dielakkan lah. Statement tanpa bukti juga banyak, sebagai contohnya Malaysian classroom setting having 30 or 50 students is typical, tapi tiada bukti yang mengatakan, kajian yang mengatakan bagaimana, mengapa ia berlaku. Ada juga pengulangan dan juga writing style dia agak boring lah, dan juga rasional mengapa ini dilakukan di sekolah bandar dan bukan di kampung, dan juga mengapa dilakukan di Sarawak dan bukan di tempat lain juga tidak dinyatakan. Jadi dari segi itu ia kekurangan. Secara umumnya saya rasa artikel ini mudah dibaca, mudah difahami walaupun sedikit kekurangan dari sini, sana dan juga sini. Itu saja ulasan artikel saya bagi artikel yang pertama. Terima kasih. Okey, seterusnya saya akan membincangkan tentang ulasan artikel yang kedua, iaitu A Gender-Based Survey of Learning Styles of South African Employees in ICT Careers, yang ditulis oleh 3 orang penulis juga, iaitu Nomosa Dodlo, Promise Sintembiso, Melvelase dan juga Chris Cost. Secara umumnya kita lihatnya sebagai introduction, title itu menjelaskan studi ini adalah satu yang kajian yang berasaskan kuantitatif. Walau bagaimanapun kalau kita baca keseluruhannya, kita dapati ianya adalah kombinasi both quantitative and qualitative. Tetapi pada pendapat saya, bagaimana kita mentafsirkannya sebagai kuantitatif dan juga kualitatif agak sukar, sebab berapa banyak peratus ianya kuantitatif dan berapa banyak peratusnya kuantitatif itu tidak dapat dipastikan lah. Tapi seperti mana yang kita boleh baca dalam ni, ia merupakan kombinasi daripada duanya, tapi lebih kepada kuantitatif. Apa yang menariknya tentang artikel ini ialah abstraknya adalah sangat panjang, melebihi satu paragraf. Paragraf tersebut terdiri daripada 2 paragraf yang menceritakan almost everything inside the research. So saya rasa this is a bit different from other articles, dan saya tak pernah lagi jumpa artikel yang punya artikel yang abstrak yang amat panjang. Jadi readers mungkin akan rasa bosan apabila membaca banyak sangat information pada abstrak saja, walaupun sangat-sangat membantu ya. Secara overallnya artikel ini adalah satu artikel yang senang dibaca. Whitaker 2009 juga menyatakan jangan guna banyak sangat jargon ataupun technical words, jadi ia tidak menggunakan banyak technical words. The language used is very simple, so saya rasa pembaca daripada bukan dari bidang education juga akan mempunyai akan berpendapat bahawa ia ini semudah dibaca dan mudah difahami lah. Walau bagaimanapun, dari segi coordination dan juga organization of the whole article dan juga understanding the flow of the research is a bit confusing lah, sebab at the beginning of the article tu tidak menceritakan apakah jenis learning styles yang nak dikaji, tetapi apabila kita baca ke bahagian findings, kita dapati banyak pula learning styles yang dikaji. Terdapat Grasha, Rehman, ada Cope learning styles dan sebagainya. Jadi saya rasa fokus kajian ini tidak betul-betul dinyatakan. Jadi kita mula-mula tu kita rasa macam kita faham, tapi bila kita baca ujung-ujungnya kita dah kurang faham sikit apakah yang nak dikaji dalam artikel ni. Okey, antara strong elements ialah senang. Characteristics of this important, sebab CAP 2007 mengatakan kalau kita nak tulis academic paper mestilah senang, mudah dibaca. A good academic paper must be self-explanatory, mudah dibaca dan menjelaskan sendiri tanpa perlu kita buka dictionary ke apa-apa. Walaupun organisasinya tidak berapa cantik, tetapi the writers berjaya to put in all the important notes on the topic covered in the research, dan juga ada juga setengah benda yang tidak didiskuskan lah. Contohnya apakah itu Grasha learning styles, tapi dalam findings dia jelaskan tentang Grasha learning styles, tapi tak ada pun dalam the beginning of the article. So just like the first article ini juga managed to avoid from using jargon. So this is very good lah, sebab bila kita menggunakan banyak jargon, ia akan menyukarkan orang lain untuk memahami apakah benda yang nak dibincangkan dalam tu ya. Antara weaknesses of the article ialah lack of organisation in the research itself. So organisasinya tidak berapa cantik, sedikit confusing, sebab seperti saya nyatakan tadi, di awal-awal artikel ini tidak menyatakan apa yang nak dikaji, tetapi di findings kita dapat lihat banyak benda yang dikaji. Actually dia punya method pun tidak diterangkan dengan jelas. Selain daripada itu, saya rasa penulisan abstrak itu harus diperbaiki lah. Mungkin abstrak itu sedikit terlalu panjang, tapi mungkin itu adalah kehendak penerima artikel tersebut. Setengah-setengah jurnal dia memerlukan orang mengikut sedikit formatnya bagaimana tulis jurnal, tapi mungkin jurnal yang nak dituliskan dekat sini kena panjang kot. Hartley 2008 dia kata suggested his article good abstract should be concise, precise and not too long, with the British tradition. Saya rasa itu saja bagi ulasan kedua. Terima kasih.
Okey, saya akan teruskan dengan ulasan artikel ketiga, An Examination of Self-Identity and Learning Styles, a Qualitative Study Within Home Health Care Setting, or by Marco Kraft. Okey, kalau kita tak baca lagi, kita tengok lah dia punya outer look. So it looks like a doctoral disease but in a shorter version. Sangat-sangat pendek, 37 muka surat je. And kalau kita lihat pun formatnya juga very similar to a disease. Saya tak tahulah apa jenis artikel ni, pastinya ia bukan daripada jurnal. Jadi dia sangat-sangat menyerupai doctoral disease lah, dan dinyatakan di situ pun for executive doctoral. Jadi saya tak faham apa itu. Jadi tak apalah, jadi kita bincangkan tentang artikel ni lah. Daripada tajuknya sendiri kita boleh tahu ia ada qualitative study, dan dia sangat-sangat berbeza dengan artikel yang kita bincangkan sebelum ni, iaitu kuantitatif kedua-duanya. Dan kita boleh lihat dalam konten dan juga dalam artikel ni terdapat 6 main topik, iaitu introduction, methods, discussion, transition, work, identity, contribution and implication for practice and future research. Dan di dalam 6 heading ni ada sub heading lagi lah. Jadi kalau kita boleh lihat, sebenarnya tak ada literature review pun dalam artikel ni, sebab sebenarnya artikel literature ni adalah dimasukkan di dalam introduction tu sendiri.